Duli Yang Maha Mulia Sultan Selangor telah memperkenankan pelantikan 10 orang ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri berkuat kuasa mulai hari ini 26 September 2014. Ahli-ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Selangor yang baru adalah seperti berikut. Yang berhormat Puan Wong Kiat Ping, alias Elizabeth Wong. Yang berhormat Puan Dr. Daroyah binti Alwi. Yang berhormat Tuan Nik Nazmi bin Nik Ahmad. Yang berhormat Tuan Amiruddin bin Syari. Yang berhormat Datuk Teng Chang Kim. Yang berhormat Tuan Yen Yong Hian Wah. Yang berhormat Tuan Gana Batirau anak lelaki Baraman. Yang berhormat Tuan Iskandar bin Abdul Samad. Yang berhormat Tuan Dr. Ahmad Yunus bin Khairi. Dan yang ke-10, yang berhormat Tuan Zaidi bin Abdul Talib. Istiadat angkat sumpah jawatan dan ikrar aku janji serta pengurniaan surat cara pelantikan Ahli Majlis Mesyuarat Kerajaan Negeri Selangor akan dilangsungkan pada hari ini jam 3 petang di Istana Alam Shah Kelantan.